Ah, depan ni ada dalam blok guys. Polis ni nyorok tepi ni lah. Ni. Nyorok tepi ni. Halo kat depan. Kau laju pada zoom. Korang tak bangga tali pinggang. Emang ini port dia. Boleh kata kerap ah kat sini. Sebab di depan tu selekoh. Ah, turun daripada tu, laju pada zoom. Jangan dia tahan pangkat dia sudah. Stiker e-hailing selalu tak kacau. Serius kan tempat di Unit 10 ni, opposite dengan masjid Unit 10 ni. Memang selalu dia kerap buat kat sini lah. Seorang menyorok ke depan, orang tak pasal. So depan menahan. Halo depan. Okay, kereta ni selamat. Tali pinggang tak pakai. Tali pinggang tak pakai. Rotek buat tiga dah nasib kau. Serius. Aku kan kenal. Tapi memang kalau sebab selalu kereta tali pinggang pakai. Kalau tak pakai dia tetek kan. Ada bunyi sound alert tu. Memang kena pakai lah. Memang selalu rutin memang kita pakai. Kau tak pakai, pisang. Tempat yang tak biasa kau lalu, kena. Nah, ya Pak Karim, sign tangan tau. Bukan speed track ke apa, sign tangan. Nah, ya Pak Karim. Okay, Pak Karim ada job pickup kat sini. Aduh, job sendu hari ni guys. Jam sendu. Oi, apa nak jadi hari ni? Jom putus-putus, cacing pula. Pickupnya pun boleh tahan jauh. Ha. Sebab minggu ni, kau tahu, minggu depan dah mesti sekolah. Kau dah banyak habis pergi cuti, habis duit kan. Tuah preparation nak beli buku sekolah, yuran sekolah kan. Lepas tu apa, baju sekolah anak untuk tahun baru 2022. Jadi memang job tu akan sendu guys. Serius. Boleh rasa lah. Boleh rasa lah. Tapi itulah, kita cuba yang terbaik lah guys. Pak Karim drive selalunya awal pagi tadi. Pak Karim start pukul 8 daripada Puchong. Okay guys, kepada semua rakan-rakan Pak Karim, viewer-viewer, lepas tu pemandu-pemandu e-hailing, especially Grab, so Pak Karim doakan korang sihat sejahtera lah guys. Sihat sejahtera, dimurahkan rezeki. So korang kena ni lah, buat servis yang terbaik lah guys. Okay guys, Pak Karim ada pick up kat sini guys.